keli dan benih talapia ni kedua-dua ni memang kita buat pada skala yang skala yang besar lah penghasilan ikan keli kita keluarkan sebanyak 100 tan sebulan Aa, dan untuk benih talapia pun sama juga talapia kita hasilkan pada skala 30 tan sebulan ok baka ikan keli di RC ni adalah baka ikan keli Afrika kacukan bunga yang mana kita namakan ikan keli eksotika. jadi ikan keli ni dia tidak ada bisa kalau kita pegang apa semua tak ada masalah lah baka tilapia yang kita gunakan adalah ikan tilapia merah nilaian dia tinggi di pasaran Ya okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hafiz bin Odin, pengarah urusan ARC berkat Agrofood Sendirian Berhad. Ditubuhkan pada tahun 2007. Sekarang ni berada di uh, tapak ladang ARC yang terbaru di Bestari Jaya, Fasa 2 yang mana di sini kita ada tangki-tangki tenaga ikan menggunakan kaedah biofloc Konsep baru untuk mengurangkan risiko aquaculture lestari. Okey, ARC ni adalah sebuah syarikat yang berkecimpung dalam industri aquaculture yang mana ARC dari awalnya daripada pembenihan sampailah kepada industri hiliran. So kita kata A eh, sampai Z lah untuk di dalam industri aquaculture ni. Jadi kita ada mengeluarkan benih, kita ada ternak ikan, kita ada membuat industri hiliran, kita juga ada membuat jualan-jualan termasuk di tapak-tapak pasar borong di sekitar Lembah Kelang ni lah. Sebenarnya saya mentenak skala kecil-kecilan lah di belakang rumah. Kemudian saya tambah lagi kolam iaitu sebanyak 24 biji kolam menggunakan konsep tangki semen. Dan akhirnya saya banyak juga buat kolam-kolam baru di sekitar Selangor. Jadi pada hari ini di Bestari Jaya di Ladang Tenakan Pembenihan dan Tenakan Ikan berkeluasan 150 ekar. Okey, pada tahun 2023, Destinasi TV pernah datang ke ladang ARC. Jadi, retetan pada uh, 2023 pada hari ini memberikan capaian yang tinggi lah kepada ARC untuk industri aquaculture ni. Jadi, pada hari ini kita lebih banyak produk-produk yang kita keluarkan daripada sebelum ni. Banyak nak memperkenalkan teknologi baru dan juga produk-produk ARC yang terbaru uh, pada masa kini 2025. Okey, banyak juga uh, pemain industri yang baru. Mereka datang berjumpa ARC ni. Yang pertamanya, dia orang nak mendapatkan benih. ...mereka nak dapatkan ilmu pengetahuan, mereka nak belajar... ...mereka nak masuk dalam circle-circle ARC... ...yang mana kita sama-sama boleh aa, membimbing peternak-peternak baru... ...supaya mereka tidak membuat kesilapan-kesilapan... ...seperti yang kita pada mulanya kita buat dululah. Kan. Untuk industri ini adalah salah satu penyumbang kepada aa, ekonomi negara. Jadi dekat situ ramai sama ada dia nak menternak secara hobi... nak aa, buat secara serius pun tak ada masalah... ...ada yang nak menjana pendapatan pun... Tak ada masalah pastikan kita buat buat betul-betul Untuk dua tahun lepas memang kita dah ada dah lebih kurang dua, uh, 400 lebih menghampiri 400 kolam. Kita tambah lagi 200 kolam. Tapi kali ini kita tambah kolam-kolam yang moden menggunakan konsep Aquaculture Lestari yang mana kita masuk air sekali 4 bulan kita boleh ternak ikan kita menggunakan probiotik yang baik ikan cepat besar, hasil ikan yang lebih sedap jadi kita uh, expand, kita berkembang seiring dengan teknologi-teknologi baru yang ARC sendiri dah buat R&D dalam masa beberapa tahun ini jadi sekarang adalah skala untuk kita berkembang daripada hasil R&D ARC itu sendiri Okey, uh, di keliling ni adalah tempat kuarantin anak benih anak benih ikan keli dan juga ikan talapia sebelum kita jual yang pastinya kita perlu kuarantin dulu sebab apa yang pertamanya kita nak pastikan ikan ni bebas pada luka yang kedua kita nak pastikan ikan ni bebas pada penyakit dan stabil dia dah selesa maksudnya daripada waktu mula-mula kita pukat ataupun kita tuai daripada kolam tanah jadi selepas dia dah stabil baru kita jual kepada kolam pelanggan uh, metode ni kita memang gunakan telah lama sebab kita nak mengurangkan risiko kematian yang di kolam pelanggan lah. Biasanya kita akan koronti paling cepat tujuh hari. Kalau kita nampak agak tidak stabil, kita akan continue untuk kuarantin uh, dulu lah lagi. Dia biasanya bila bila kita uh, tuai daripada kolam tanah, kadang-kadang uh, handling walaupun lembut macam mana pun, dia akan melukai uh, meluka gaikan lah. Jadi kita perlu rawat dulu. Kita perlu rawat dulu baru kita uh, jual kepada pelanggan tu. Okey, uh, memang ada juga penyakit-penyakit yang biasa persekitaran environment kita ni. Tetapi penyakit-penyakit ni biasanya kita akan kawal dengan penggunaan probiotik ha, bakteria baik lah jadi kita merendahkan risiko kita dan meninggikan kapasiti pengeluaran kita lah di situ dengan kawalan menggunakan bakteria baik tu tadi untuk uh, pembenihan keli kita buat secara aruhan Konsep aruhan dan tilapia kita buat secara nature lah Jadi antara dua aa, benih yang kita hasilkan ni Benih keli dan benih tilapia ni Kedua-dua ni memang kita buat pada skala yang skala yang besar lah Jadi untuk skala ni kita gunakan untuk penghasilan ikan keli aa, Jadi kita keluarkan sebanyak 100 tan sebulan Kebanyakan hasil ni kita jual dan juga kita ternak lah aa, Dan untuk benih tilapia pun sama juga Tilapia kita hasilkan pada skala 30 tan pendapatan sebulan. Aa, benih kita menghasilkan sendiri daripada kalau mengikut rantaian daripada awal ni kita laku, aa, buat pembenihan, ternakan dan aa, jualan lah sehingga kepada hasil-hasil produk-produk hiliran yang kita buat. Okey, baka ikan keli di RC ni adalah baka ikan keli Afrika kacukan bunga yang mana kita namakan ikan keli exotica. Jadi ikan keli ni dia tidak ada bisa. Kalau kita pegang apa semua tak ada masalah lah. Baka tilapia yang kita gunakan adalah ikan tilapia merah. Nilaian dia aa, tinggi di pasaran. Okey, yang ini saiz lebih kurang 4 inci lah 4 inci kalau nak ikan cepat besar kita boleh masuk uh, dalam tempo tenaga yang singkat kita boleh masuk saiz 4 inci lah okey harga talapia harga untuk benih talapia ni dia bermula dari uh, 15 sen lah mengikut saiz untuk anak geli pun sama untuk anak geli dia bermula daripada 7 sen hmm. untuk anak benih keli untuk, -untuk benih keli yang saiz-saiz ni kita panggil by, saiz benih keli mega lah 5 inci ke 6 inci ha, ni bila kita masuk dalam kolam kalau kita punya teknik tendakan kita bagus kita boleh tendak dalam masa sebulan dah boleh dapatkan hasil lah kalau untuk komersial biasanya kita akan ambil saiz 3 inci 4 inci lah ini saiz-saiz benda yang belum belum sesuai untuk dijual lagi lah dia masih lagi halus Ah, ha, benda berusia 14 hari ni dia masih lagi halus ha, nampak betul-betul halus Ah ha, saiz-saiz ni kita akan masuk balik ke kolam tanah dan kita akan besarkan sehingga kepada saiz 3 inci lah. Yang ni adalah kolam untuk grading ikan lah. Grading ikan dengan quarantine. Kalau kita ternak dalam ni dia akan uh, padat. Jadi sebab tu kita akan masukkan kepada kolam-kolam untuk ternakan yang lain. Ah uh, 1 meter padu air ataupun 1000 liter kita hanya perlu masukkan dalam 100 ekor yang ideal untuk ikan lah 100 ke 150 ekor. Lebih daripada itu ikan akan lambat besar Jadi untuk talapia biasanya satu meter padu Atau sepuluh liter air dalam lima puluh ekor lah. ha, Paling maksimum untuk plot seratus ekor ha, Okey yang ha, ini saiz yang lebih besar sikit Tapi masih lagi belum sesuai untuk jualan lah. ha. Ini kita akan masukkan balik ke kolam tanah dalam sepuluh hari Nanti dapat saiz jualan dalam masa sepuluh hari ha, Kemudian baru kita torrentin dan kita buat jualan untuk anak benih yang kecil yang mana dia akan makan aa, powder ataupun tepung, aa, tepung rumusan khas aa, daripada dia aa, berada dalam kolak asuhan, hari pertama dalam kolak asuhan sehinggalah hari yang ke-14. Selepas saiz kita dapat saiz dalam 2 inci ke atas baru kita gunakan aa, pellet lah. Oke okay, sekarang kita ada di ladang biofloc ARC di fasa 2. Jadi di sini kita ada kolam biofloc berdiameter 10 meter sebanyak 50 kolam yang telah siap dibina sepenuhnya. Ini adalah salah satu contoh biofloc tu. Inilah dia dikatakan dinamakan floc. Ah ha, floc ni adalah gumpalan rumpala bakteria ataupun dinamakan bakteria biomass jadi dia adalah bercampur dengan alga dan juga um, aa, zooplankton yang lain-lain flok ni akan digunakan sebagai makanan ikan di dalam kolam ternakan bioflok ni jadi aa, bila mana flok ni digunakan untuk aa, sebagai makanan ikan jadi ikan akan aa, mengurangkan penggunaan pellet jadi FCR penggunaan pellet akan lebih rendah lah okey kalau kita tengok bacaan flok di sini adalah 20 20 ml per liter maksimum flok yang dibenarkan adalah sebanyak 50 lah di sini. Jadi uh, uh, masih lagi terkawal. Kalau dia lebih 50, air ini akan mempunyai uh, kepekatan yang tinggi lah. Jadi banyak sangat sumber makanan dia pun tak bagus juga. Cara untuk kita suka plop, pertamanya kita ambil in, uh, yang ini uh, in half cone. panggil in half cone. Jadi kita ambil, kita dapatkan air dia dalam macam 1 liter. Jadi air bayar plop ni sebenarnya dia jenis. Bila flok dia dah jatuh, dah turun. Jadi uh, inilah sebenarnya air bayar plop jenis. Uh, ini adalah kolam bioflok berskala kecil. Uh, skala diameter 10, uh, diameter 3 meter. Jadi ini adalah kolam R&D bioflok kita lah. Sesuai kalau macam kita nak buat secara kecil-kecilan uh, di rumah. Uh, untuk sekolah saiz-saiz diameter 3 meter ni memang sangat sesuai lah. Uh, tak perlu tukar air 4 bulan. Uh, kita masukkan contoh air pipe satu kali je. Uh, satu kali kita taruh anti-klorin. Ha, lepas tu kita taruh probiotik dengan dengan benih. Ha, kemudian ha, sistem ni akan berjalan selama 4 bulan. Kita tak perlu tukar air lah. Perkara pertama yang paling penting tu adalah Probiotic ha, probiotik. Ha, kita menggunakan probiotik iaitu bakteria baik. Jadi bakteria baik ni dia akan bantu menguraikan sisa-sisa di dalam kolam dan stabilkan air kolam ni sebab tu kita tidak memerlukan pertukaran air selama 4 bulan Ini dalam satu cycle kita hanya taruh probiotik adalah sebanyak 6 kali saja mengikut jadual dia lah jadi dia tak perlu letak hari-hari 6 kali je dalam masa 3 ke 4 bulan tu dia hanya perlu letak 6 kali sahaja ha, tapi apa yang penting dia perlu pantau pH air untuk setiap 3 hari sebab apa? Untuk dalam sistem biofloc ni Tindak balas bakteria baik tu akan menurunkan pH air Jadi bila kata pH air tu turun di bawah 6 Kita kena taruh sama ada yang pertama kapur Ataupun sodium bicarbonate lah Untuk naikkan balik pH air tu Kalau kita tak letak pH akan semakin rendah Tindak balas bakteria akan berkurangan Dan ikan akan stres Dan kemungkinan berisiko kepada kematian lah okay, Untuk biofloc 3 meter ni Dia punya kapasiti air dia Adalah sebanyak enam tan air dia. Okey kalau enam tan ke tujuh tan lah. Kalau ada kolam yang lebih tinggi sikit dia tujuh tan. Dia boleh masuk dalam 300 ke 350 ekor. Oksigen ni uh, untuk dalam sistem biofloc Satu yang menggunakan oksigen adalah ikan. Yang kedua bakteria baik tu. Dia menggunakan oksigen. Tapi dia tidak perlulah terlalu kuat sangat. Kalau boleh kita nak oksigen terlarut di dalam air ni adalah uh, sebanyak 4 ppm. Paling minimal lah biometer ni kita untuk ukur oksigen oh, terlarut. Jadi kita boleh ukur kalau dapat bacaan 4 ke atas, dia dah sesuai untuk bioflok. Intro untuk dekat rumah yang berhormat menteri Datuk Seri Muhammad bin Sabu keluasan dia adalah ke 6 meter ha, dia tak samalah macam sini skala komersial sini kita buat kolam kita se semuanya saiz 10 meter dengan kapasiti air 86 tan air untuk satu kolam ha, di rumah beliau tu dalam lebih kurang 6 meter kapasiti air pun lebih kurang 20 tan air saja dia beli ikan talapia lah bayar flok talapia talapia merah dan sekali kemasukan benih dia dalam 1200 ekor untuk sekali kemasukan lah. Okey, hari tu juga kita ada event promosi makan buah-buahan tempatan dan juga promosi makan beras tempatan. Kita harvest pagi tu kita harvest ikan, lepas tu kita siang, lepas tu kita bakar. Dan yang menariknya pada program kali ini, pusingan ketiga, isteri Ahmad Berhormat Perdana Menteri pun turut serta bersama-sama dengan kita umur dah meningkat ni nak menjala sungai dah tak berapa dah tenaga Tapi kolam-kolam boleh lagi kebetulan saya dengar cerita ARC ada kolam dan saya pergi lah ke kolamnya jala dalam kolam amat mudah lah. Ha? tak ada trail tapi boleh dapat ikan yang banyak kita kena galakkan sebab sekarang ni anak muda kita minat macam ialah kena sabar sikitlah kalau hal ini nak duit segera tentulah grab driver Undang-undang itu dapat duit segera. Tapi kalau perikanan ini kena sabar sekilah kurang-kurang tiga bulan. Kemudian rehat sebulan apa semua, kan anak-anak muda pun banyak datang tengok tadi. Kita harap dia ada ada azab untuk terlibat kerja-kerja seperti ini. Ah, ha, Encik Hafiz, kita harap dia akan menjadi satu pengusaha yang besar pada masa yang akan datang. Dan membimbing orang-orang lain sama untuk terlibat dalam perikanan ini. Kita nak promosikan perkara ini sebab kita nampak di Shah Alam, di Damansara, di kawasan Kuala Lumpur ni ada, mereka ada rumah landed, rumah yang luas. Itu baik-baik pelihara ikan. Uh, jadi dia boleh jual boleh atau membuat kebajikan. Dan uh, dia, itu kolam saya tu besar tu. Ada yang kecil di belakang, ada dua lagi. Kalau kolam kecil itu, setiap rumah-rumah land, landed house di sini boleh buat. Sebab ikan talapia merah ni. Tak kurang RM14 hingga RM18 lah. Dia punya range, harga dah. Dan sentiasa ada dalam pasaran. Tuayan kali yang ketiga kali ni. 450 kilo. 1000 ekor lebih lah. Jadi ni hari ni kita bagi secara percuma lah. Kepada mereka yang datang. Okey, anggaran ikan dalam ni ada dalam lebih kurang 4000 ekor. Selepas kita ternak dalam 3 bulan setengah ke 4 bulan, anggaran hasil dia kebiasaan yang kita dapat adalah 1.3 tan ikan talapia. Jadi ikan ni dalam lebih kurang 2 bulan lebih. Lagi dalam setengah bulan anggaran hasil kita akan dapat menuai lah kolam ni. Okey, pallet yang digunakan ni adalah pallet khas yang berkualiti. Ha, tapi kita di ARC memang kita dapat harga yang special lah sebab kita beli pada kadar volume yang tinggi. Lebih 100 tan satu bulan. Si pelet ni yang pertamanya adalah untuk aa, pembesaran ikan lah. Untuk pemberian makan ikan ni sehari uh, terberi dua kali. Pagi adalah pukul 8.30 ke 9 dan petang 5.30 ke 6 lah. Okey, dia banyak faktor kenapa kita aa, tak nak lagi ternak ikan dari dalam kolam tanah. Yang pertama dalam kolam tanah ni biasalah ia adalah kolam yang susah untuk kita selenggara, lumpur yang banyak. Jadi untuk kolam-kolam baru sekarang ni, kolam-kolam biofloc satunya dia tak berlumpur, ikan pun tak rasa lumpur. Jadi kita boleh kawal kontrol air, kolam pemangsa yang rendah. Yang kita perlu bergerak seiring dengan teknologi aa, pada hari ini dalam industri aquaculture ni. Kalau dulu ni, memang kita banyak ikan gelilas, sekarang ni kita dah lebih kepada ikan talapia pun banyak juga kita ternak pada hari ini. Tambah aa, spesies ikan berdasarkan permintaan tu sendiri. Aa, bukan kita suka-suka nak belikan tu belikan ni. Kalau tak ada permintaan kita jangan buat skala skala komersial. Sebab kita AIC berada di di pasar raya. pasal pasar raya besar yang mana yang kita supply ikan-ikan hidup. Kita juga berada di pasar-pasar burung. Pasar burung Selangor, pasar burung uh, Selayang. Kita juga uh, hantar ikan direct ke kedai-kedai makan. Jadi kita tahu market kita. AIC akan lebih banyak fokus sekarang ni menambahkan Uh, Produksi ikan tilapia yang lebih Tapi dalam masa yang sama ARC akan maintain pengeluaran ikan uh, keli Pada skala 100 tan lebih lah sebulan Sebab apa dua spesies ni adalah spesies yang kita boleh hasilkan sendiri Kadang cuaca kita sangat uh, sesuai Jadi kenapa kita nak import lagi Support lah industri tempatan Okey, uh, buat masa ni uh, peternak bumi putra ramai tetapi masih lagi pada skala yang kecil lah. Uh, jadi kita di ARC selepas ni pun banyak buat program khusus latihan sangkut. Selama 3 bulan dia akan berkhusus di ARC dan kita memberikan allowance. Ini adalah hasil daripada program pengukuhan kereta jamin dan makanan bersama dengan KPKM dan juga kursus-kursus uh, uh, short term iaitu kursus uh, kursus tenakan dan juga kursus menghasilkan makanan ikan lah pada skala kecil untuk membantu peternak-peternak kecil mengenali industri ini yang sebenarnya. Okey, dari segi persaingan ni, mana-mana industri pun ada persaingan. Apa saja industri itu. Tetapi bersainglah dengan cara yang sehat. Okey, sekarang kita dalam proses tuai ikan eh. Ikan-ikan ni kita akan tuai, kita akan bawa kepada pusat jualan ikan di Sungai Buloh, ha, pusat jualan ikan ARC dan juga di pasar-pasar burung. Ha, daripada pusat jualan kita akan siam dan kita akan hantar ke kedai-kedai makan. Okey, kalau untuk diameter 10 ni biasanya kita ambil masa dalam lebih kurang setengah jam lah untuk kita kurangkan air dia. Air dah kurang baru kita akan tetapkan uh, aktiviti tuaian lah. Ha, jadi kita akan jual satu tong lah, satu tong 50 50 50 90 kilo. Jadi ukuran dia kalau kita hantar ke pasar pun biasanya kita akan ambil order based on berapa tong yang diperlukan di situ. market kedai makan ni lain-lain. Jadi di situ sebelum kita potong kita akan dapatkan order-order semua dulu. Kita akan tengok saiz apa yang diperlukan, kita pilih saiz yang diperlukan saja. Ha, kemudian barulah kita akan potong. Lepas potong kita packing-packing, kemudian kita ada tim delivery kita yang akan hantar setiap pagi ke kedai-kedai makan semualah. Okey, ha, contohnya hari tu kita banyak perlukan saiz 5 6. Jadi uh, size 4 45 ni uh, Hari tu kita tak ada order Contohnya lah Jadi kita akan masukkan balik lah Ke dalam kolam Mungkin besok lusa Kalau kita dapat order Yang size yang besar Baru kita akan keluarkan Jadi itu dinamakan Proses uh, untuk grading Kita setiap hari Kita tuai ikan di ladang Setiap hari kita gradikan Di pusat jualan kita Dan setiap hari kita hantarkan Kecuali hari Ahad lah Okey Hasil yang kita perlukan uh, Untuk keluar daripada ladang Kita perlukan Setiap hari averagenya Dalam 3 tahun lebih lah 3 tahun ke 3 tahun setengah lah. Pemintaan setakat ni dia kebiasaannya dalam lebih kurang sehari tiga taj. Mungkin kadang-kadang ada average turun dan naik tu aa, kebiasaannya memang ada lah. Okey yang biasa ni yang ambil kepada kami ni untuk hidup ni adalah pengusaha yang aa, membuat perniagaan siang ikan. Jadi dia, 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 siang dia pun hantar juga kepada kedai-kedai makan. Ada yang buat M product. Ada juga yang ambil hidup ni ada setengah tu dia nak buat salai. Aa, dia bergantung lah kepada apa yang yang dia nak buat dan Kebanyakan yang ambil hidup ni juga uh, pengusaha jugalah Kalau di ARC sendiri kita jual tiga tempat. Satu di pusat jualan kita di Singapura, yang kedua kita jual di Pasar Borong Selangor di lot 91 Tapak ARC dan yang ketiga di Pasar Borong Selayang lot C56. Jualan kita beroperasi daripada pagi sampai pukul 5.30 lah. Kalau di Pasar Borong Selangor kita beroperasi daripada pukul 4 pagi sampai 12.30 hari. Kalau di Pasar Borong Kuala Lumpur Pasar Selayang Kuala Lumpur kita beroperasi daripada pukul 10 malam sampai pukul 6 pagi Ikan frozen kita ni special sikit lah kita bekukan dia menggunakan kaedah IQF Pembekuan pantas lah kan Jadi dalam masa sama tindak balas bakteria tu uh, dia tidak berlaku Sementara nak tunggu uh, ikan tu betul-betul beku Jadi dia dia beku cepat jadi uh, rasa ikan tu kita boleh preserve okay, Bila kita defrost balik ikan tu rasa macam ikan fresh uh, Itu yang kita buat dekat ARC dan yang terbaru kita menyahut untuk seruan industri yang mana dengan teknologi uh, retort kita dah keluarkan filet uh, ikan di dalam sambal hijau. Mana-mana yang nak dapatkan uh, produk ARC, produk ni tidak perlu disimpan lagi dalam peti sejuk. Kita boleh bawa ke mana-mana, travel ke, anak-anak masuk asrama ke ataupun uh, pergi mana-mana pun. Kita malas nak masak, kita just buka je kita dah boleh makan. Jadi ni adalah produk terbaru ARC. antara anugerah-anugerah yang kita telah terima pertamanya adalah terima anugerah penternak Aquaculture terbaik di Malaysia. Selepas tu dari award yang kita terima ni kita bertanding lagi dalam award-award ni antara 13 kategori kita adalah pemenang yang pertama Anugerah Perdana Agro Makanan. Ini adalah anugerah tertinggi di Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan disampaikan di Maha 2024. Kami di Asia amat bersyukur di atas anugerah-anugerah yang telah diterima membantu AI RC untuk lebih bersemangat lebih berjaya di masa-masa hadapan kita juga akan turut aa, membimbing peserta-peserta baru untuk sama-sama mengikut jejak langkah ARC, kita yakin yang mana kita bukan saja bertapak di Malaysia, kita akan mendapat pasaran-pasaran baru di seluruh dunia, disebabkan banyaknya kita tenaikan, termasuk dengan peserta-peserta kita, banyak lebihkan kepada market-market ekspor Okey, uh, perasaan saya lah bila bertanding uh, waktu tu untuk anugerah tertinggi KPKM tu anugerah perdana agro makanan memang saya agak terharu lah sebab memang uh, saya rasa anugerah tu satu anugerah yang memang bukan mudah untuk dicapai dan dalam zaman kita bersyukurlah alhamdulillah rezeki pada Allah yang mana kita berjaya menang juga kita juga aa, berterima kasih kepada rakan-rakan seperjuangan daripada pegawai-pegawai yang tersayang banyak dia bila dia lihat kita dia nampak potensi kita tu dekat situ jadi dia support kita daripada atas sampai ke bawah ibu bapa dan juga isteri yang banyak membantu membantu ARC membantu saya dan juga ARC sendiri untuk naik sehingga kita berjaya mencapai mencapai anugerah tertinggi di Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan itu sendiri. untuk anggaran, eh, maksudnya kita nak pergi lebih ke arah pasaran antarabangsa Mungkin kita perlukan dalam setahun ke dua tahun lagi Yang mana yang kita boleh export setiap hari kontena Satu kontena, satu kontena sehari lah bermaksudnya Daripada rangkaian ARC itu sendiri itu kita punya target lah. Sebab tu kita banyak giat melakukan uh, kerjasama. Uh, dengan bukan saja di Selangor, bukan saja dengan di Selangor tapi dengan negeri-negeri lain antaranya adalah Pahang dan juga di Negeri Sembilan lah. Okey, untuk market export ni, untuk talapia memang sangat tinggi demand di dia. Talapia satunya dipanggil uh, Aa, aquatic chicken oh, maksud aa, ayam tu kita tengok aa, dia punya market sangat luas sangat besar siapa yang tak makan ayam tu sangat sikit lah aa, talapia dia akan jadi macam tu dan, dan telah pun diberi gelaran aquatic chicken beberapa tahun ni aa, permintaan ikan talapia ni di pasar antarabangsa sangat tinggi jadi akan terus meningkat yang pertamanya bukannya sebab rasa isi dia yang, yang memang boleh terima lah, bentuk ikannya dan juga yang, yang kedua ni dia adalah aa, cara kita komersialkan dah sampai tahap yang kita boleh hasilkan secara besar-besaran lah banyak, banyak, banyak negara-negara dah start ternak secara skala besar. Tanya di China, Vietnam, semua. Okey, Talapia sekarang ni nombor satu penternakan terbesar di dalam dunia kategori ikan akuakultur. Okey, uh, yang pertamanya ARC mempunyai harapan yang besar di dalam industri ini kita nakkan kejayaan ini adalah satu kejayaan yang dihasilkan oleh rakyat Malaysia. Kita mempunyai cuaca yang baik. Daripada bulan 1 sampai bulan 12 sebenarnya kita boleh tenaikan. Kita sambutlah rezeki yang Allah bagi ini untuk kita sama-sama menghasilkan makanan dalam negara sendiri kita buat makanan sampai kita boleh eksport besar-besaran ke negara-negara lain. Jadi di sini kita boleh menambah pendapatan negara kita Malaysia. Di situlah yang kita nampak yang kita perlu fokuskan. negara-negara ha, lain mungkin tak dapat cuaca yang indah macam di Malaysia. Tapi bila kita buat betul-betul dan pada hari ini alhamdulillah saya nampak pemimpin-pemimpin kita uh, sambut uh, misi dan visi kita. Hari ini kita sedikit selangkah demi selangkah ke arah impian yang kita usahakan dan kita ingin capailah pada hari ini. Alhamdulillah.